I get up? Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Assalamualaikum guys dan salam sejahtera. Bertemu sekali lagi kita dalam rancangan 5 sebab kenapa. Dalam episod yang ketiga ini, saya nak bagi tahu 5 sebab kenapa anda mesti datang ke Pantai Purnama Negeri Sembilan. Baiklah, tanpa membuang masa, kita terus ke poin yang pertama. Nombor 1, mestilah sebab view dia yang cantik. Ada sunrise, ada batu-batu laut yang memang memukau untuk jurufoto landscape dan perkahwinan. Kalau tak cantik, jangan kata awak, saya pun tak nak datang. Jom tengok jap gambar dan video yang saya tangkap menggunakan telefon dan drone pada penghujung rancangan ini. Poin yang kedua, ada tandas. Jadi senanglah korang nak pergi tandas, nak melepas ke, mandi ke and so on. Bayangkan kalau tengah-tengah mandi, tiba-tiba rasa nak melepas. Takkan awak nak melepas kat laut kan? Kan kena tendang dengan jin laut, tak pasal-pasal kena buasi. Naya oi. Poin yang ketiga, ada tempat kemah. So, bagi yang suka camping, khasnya cikgu-cikgu yang nak bawa anak-anak murid atau bapa murid sekalipun boleh berkemah sekali. Memang digalakkan sebab ada tapak kemah yang dijaga baik oleh tuan punya tapak. Of course lah kena bayar, sebab itulah tapak kemah tu berjaga dan cantik je. Anggaran kos satu malam bagi satu tapak ialah RM10 je pun. Poin yang keempat, ada tempat sewa pelampung ataupun nama lain dia boya. Tak payah bawa dah, semua ada kat sini, tinggal bayar je. Kos untuk menyewa boya ni RM5 je. Tempat letak kereta yang besar, awak semua jangan risaulah bab parking kat sini. Boleh memuatkan lebih kurang 50 hingga 80 buah kereta dalam satu masa. So datang je sini, confirm seronok. So saksikan gambar dan video yang saya janjikan tadi, okey?